ما هو التوحيد؟ أبيت توحيد. التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. توحيد adalah mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tiga macam tauhid. إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tauhid rububiyyah, tauhid uluhiyyah dan tauhid asma wa sifat. توحيد الربوبية هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. توحيد ربوبية adalah mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap segala sesuatu yang merupakan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الخاء بالخلق نفرد الله سبحانه وتعالى أنه الخالق الرازق. Mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penciptaan dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala satu-satunya yang menciptakan dan juga memberi rezeki. الثاني توحيد الألوهية توحيد العبادة إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Yang kedua adalah توحيد الألوهية. Artinya mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam beribadah. فالله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan ridha jika ada di antara hambanya yang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam beribadah. نعم. الثالث توحيد الأسماء والصفات. Yang ketiga adalah tauhid asma wa sifat. هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأسماء وصفاته. Yaitu mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nama-namanya dan sifat-sifatnya yang mulia. نعم. بأن نثبت كل ما أثبت الله نفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم. Caranya adalah dengan menetapkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan oleh Rasulnya صلى الله عليه وسلم. وننفي كل ما نفى الله عن نفسه ونفى عنه رسوله صلى الله عليه وسلم. Dan juga menafikan, meniadakan apa يang telah dinafikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dinafikan oleh Rasulnya صلى الله عليه وسلم. ننزه الله عن مماثلة الخلق سبحانه وتعالى. Mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari menyamakannya dengan makhluknya. نقول آمنا وصدقنا وسلمنا ولا نسأل لا نقول كيف والله أعلم. Kita katakan kita beriman, kita juga percaya dan juga kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kemudian kita tidak bertanya bagaimana. نعم.